Maryam Soleha binti Ahmad Tarmizi, wartawan TV Al-Adha. Sekarang sedang berlangsungnya Majlis Anugerah Berkhidmatan Cemerlang iaitu APC bagi Sekolah Menengah Kebangsaan Agama SMKA dan Sekolah Agama Bantuan Kerajaan SABK bagi tahun 2019. Majlis ini diadakan di Dewan Abu Bakar As-Siddiq, SMK Agama Syekh Abdul Malik yang telah dirasmikan oleh Cikgu Salim bin Abdul Ghani, Pengarah Pendidikan Negeri Terengganu. Majlis ini diadakan pada 26 Ogos 2020 bersamaan 7 Muharram 1442 Hijrah. Oleh itu, saya akan bawakan kepada anda liputan kali ini. Ayuh sama-sama kita saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Maryam Soleha binti Ahmad Tarmizi, wartawan TV Al-Adha. Sekarang bersama-sama saya ialah Cikgu Salim bin Abdul Ghani, iaitu Pengarah Pendidikan Negeri Terengganu. Assalamualaikum dan apa khabar Cikgu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khabar baik, alhamdulillah. Izinkan saya mengajukan beberapa soalan kepada Cikgu. InsyaAllah. Baiklah, soalan pertama saya, Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang iaitu APC merupakan majlis tahunan yang diadakan untuk menghargai penjawat awam. Oleh itu, pada pandangan cikgu, apakah impak positif anugerah ini kepada penerima? Okey, alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada setiap tahun kita akan memberi penganugerahan kepada sama ada guru, AKP, pengetua, guru besar yang telah menunjukkan perkhidmatan cemerlang sepanjang tahun, tahun berkenaan. Dan impak yang kita jangka, yang kita kehendaki sebenarnya, yang pertama kita nak menghargai jasa-jasa yang telah dicurahkan. Dan yang kedua, kita mengharapkan kecemerlangan yang telah mereka lakukan itu akan diteruskan sepanjang perkhidmatan mereka. Dan kita juga mengharapkan bahawa dianya akan menjadi dorongan kepada guru-guru lain ataupun pegawai-pegawai lain untuk terus mencipta kecemerlangan dalam perkhidmatan masing-masing. Okay. Baiklah, soalan kedua saya. Penerima APC pada hari ini sudah tentu mempunyai ciri-ciri yang tertentu. Apakah pandangan cikgu tentang kriteria yang mesti ada pada penerima APC pada hari ini? Okey, terima kasih. APC ini ialah satu anugerah kepada perkhidmatan yang cemerlang. Jadi sudah tentu antara ciri penting yang mesti ada kepada pejabat awam yang ingin menerima anugerah ini sebenarnya ialah mereka mesti mencurahkan perkhidmatan mereka dengan cemerlang, dengan penuh integriti, bersungguh-sungguh dan mematuhi segala peraturan dan akur kepada arahan-arahan semasa, daripada semasa ke semasa yang diberikan oleh ketua masing-masing. Dan sudah tentu yang lebih penting daripada itu, memberi impak yang besar di atas perkhidmatan yang telah diberikan. Ini menjadi trust kepada penilaian lah untuk penerima anugerah APC ini. Okey, terima kasih. Itu sahaja soalan daripada saya. Terima kasih cikgu kerana sudi meluangkan masa bersama-sama kami. Sekian sahaja daripada saya, Maryam Soleha binti Ahmad Tarmizi, wartawan TV Al-Adha.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Yasmin Suraya binti Rasli from TV Al-Adha. Today with me is teacher Salmi binti Harun from SMK Agama Dato' Haji Abbas who got the appreciation today. Assalamualaikum and how are you today, teacher? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. I'm alhamdulillah, I'm fine. Thank you very much. May I ask you a few questions regarding the ceremony today? My first question, what is your feeling when you got the APC's appreciation? Alhamdulillah ya rabbil alamin. I thank Allah for this great appreciation, and it is more meaningful to me considering that I am now have retired. So this is indeed great. Thank you. My second question, can you share about how to get this APC's appreciation? To get APC, Anugerah Perkhidmatan Cemerlang, actually it's not a target for every teacher or every worker. It's not we target to get. To show that people appreciate what we do. But I think if we work sincerely and we carry out our responsibilities, or we can go extra mile to do something more. And then, of course, we need to sacrifice in order to produce the best result. And inshallah, people will see what you are doing. And then you will be appreciated not just by the school here, the authority, but of course definitely Allah will appreciate what you do and you will get your reward in the hereafter. That's all from me. Thank you teacher for spending your time with us. Sama-sama dengan saya sekarang ialah Puan Tengku Latifah binti Tengku Ibrahim daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Syekh Abdul Malik. Assalamualaikum dan apa khabar Syekhku? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izinkan saya mengajukan beberapa soalan kepada Cikgu. Soalan saya yang pertama, apakah cabaran bagi seorang penjawat awam apabila menerima anugerah perkhidmatan cemerlang? Cabarannya pada saya bila dah dapat APC ni kena bekerja dengan lebih kuat lagi dan untuk tunjukkan juga contoh kepada kawan-kawan yang lain. Itulah, kena kerja lebih lagi untuk tahun ni dan tahun-tahun akan datang. Anugerah Perkhidmatan Cemerlang merupakan satu pengiktirafan bagi kejayaan seorang penjawat awam. Sehubungan dengan itu, bolehkah cikgu berkongsi resepi kejayaan sebagai penerima anugerah kecemerlangan pada hari ini? Resepi kejayaan saya rasanya antaranya kena kerjasama dengan rakan-rakan setugas dan yang paling penting juga kena jujur, amanah dan tanggungjawab dengan tugas yang kita dapat sebab kadang-kadang tu kepercayaan daripada orang lain kepada kita dengan tugas-tugas yang diberikan. Dan di samping dengan tugas harian juga tugas kita yang hakiki untuk mengajar di dalam kelas. Dan macam saya mengajar tahun lepas saya mengajar tingkatan 3 dan tingkatan 5 sekaligus. Jadi alhamdulillah boleh berjaya untuk BMPT3 dan juga SPM paper perniagaan. Terima kasih cikgu kerana sudi meluangkan masa bersama-sama dengan kami. Saya Yasmin Suraya binti Rosdi, Wartawan TV Al-Adha. Maka berakhirlah sudah Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang SMKA dan SABK tahun 2019. Semoga majlis ini memberikan manfaat kepada kita semua. Saya akhiri liputan pada kali ini dengan kalimah yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.